Dalam ayat 28 surah Ra'd, surah 13, Allah tetapkan 3 syarat bagi seseorang mukmin untuk dapat hidayah pada Allah. Yang pertama beriman, yang kedua beramal soleh, yang ketiga wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Beriman, beramal soleh, hati mutmainah dengan zikrullah. 3. Seseorang yang berjaya memenuhi 3 syarat ini, 3 sebab, insyaAllah Allah akan bagi hidayah. Hidayah di sini maksudnya hidayah agama ya. Hidayah itu banyak jenisnya, banyak. Dan karena itu banyak istilahnya. Ada yang dinamakan hidayah tabi'i. Hidayah tabi'i semula jadi. Misalnya anak ayam menetas, dia tahu apa makanan. Itu dinamakan hidayah, itu dari hidayah pada Allah. Itu hidayah tabi'i. Tapi hidayah agama yang dimaksudkan, yang saya maksudkan, hidayah yang selalu disebut itu hidayah agama. Mesti ada 3 syarat. Pertama beriman, semakin imannya itu sempurna, semakin baik. Kedua beramal soleh, amal solehnya itu semakin baik, makin baiklah kesannya. Yang ketiga, wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Hati mesti mutmainah dengan zikrullah. Di akhir zaman ini, syarat pertama, kedua, insya Allah ada. Walaupun tidak sesempurna iman orang dulu-dulu. Ada iman, ada amal. Tetapi syarat ketiga, wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Rata-rata zaman kita ini orang tak ada. Orang Islam tak ada. Jadi nak bina 3 syarat ni. Beriman, beramal soleh, hati mutmainah dengan zikrullah. Sedangkan akhir zaman ini amalan zikrullah itu orang tak sudi. Betul tak? Orang tak sudi dah. Amalan yang tidak ada harganya, tidak ada apa-apa makna, tak ada apa-apa kebaikan. Rata-rata orang Islam di akhir zaman menganggap zikrullah itu sunat. Sunat perkara yang baik, sekiranya dibuat dapat pahala, ditinggal tak berdosa. Kerana itulah maka umat Islam tak ambil hal, tak ambil peduli tentang zikir. Bukan saja orang ramai, ulama sendiri mereka yang berkelulusan agama, ada PA, MA, PhD yang berkelulusan dari dalam negeri, luar negeri, yang belajar di Timur Tengah, di Mesir, di Jordan, di Maghribi dan lain-lain. Mereka tak ambil hal. Pensyarah mereka pun tak sebut. Itulah senang cerita. Amalan zikrullah itu satu amalan yang dah hilang, tidak dihargai langsung oleh umat Islam. Kita ini entah macam mana bernasib baik Allah pilih. Saya fikirlah kalau umat Islam ni sedar betul-betul kebaikan, kepentingan, kewajiban zikrullah, tak muat ni surah ni. Mungkin kita kena besarkan lagi. Betul tak? Orang kata apa, zikir itu nanti jadi macam goreng pisang panas yang sedap. Tuan-tuan ada terfikir tak? Amalan zikir ni dah tak laku lah. Betul tak? Sebab itu saya pesan dengan anak-anak kita yang belajar ke Mesir. Sana kamu jangan buang masa. Ada masa lapang, belajar mana-mana tarekat. Pergi majlis-majlis zikir, majlis-majlis tawajuh. Banyak di Mesir. Memang pelik tuan-tuan. Sedangkan dalam Quran, dalam sunnah, dalam hadis, zikir ni di zaman awal Islam amalan nomor 1. Tapi nomor 1 zikir ini orang tak nampak. Sebab apa? Tengok-tengok dalam rukun Islam 5. Pertama, mengucap 2 kalimat syahadah. Kedua, solat 5 waktu. Ketiga, puasa bulan Ramadan. Yang keempat, zakat. Kelima, haji. Zikir tak ada. Betul tak? Jadi rukun Islam ini bila dipikir macam itu, menghijab. Jadi hijab orang ramai terhijab. Selalu persoalan ini ditimbulkan oleh orang-orang alim. Selalu soalan itu dilontarkan kepada guru-guru tarekat. Seperti guru saya Imam Isa.
pernah dihujani oleh orang-orang alim macam saya ini. Sudah beramal dengan rukun Islam 5, berpegang dengan rukun iman 6. Saya perlu lagi ke masyarakat. Sekali lalu, tak perlulah ya. Tak perlu. Tapi bila dikaji secara tepat, wajib. Pasal apa? Walaupun kita sudah mengucap kalimah syahadah, betul tak syahadah kita? Walaupun kita solat 5 waktu, macam mana solat kita? Walaupun kita sudah puasa, sudah bayar zakat, sudah haji, rukun Islam yang 5 ni yang telah kita tunaikan, macam mana keadaan kita tak tahu. Tidakkah kita menaruh kebimbangan? Semua amalan yang kita amalkan dalam rukun Islam yang 5 itu ditolak oleh Allah. Kata guru saya, kita mesti bimbang. Kalau rukun Islam yang 5 yang kita telah lakukan itu seperti amalan orang-orang munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu usala. Orang munafik tentang di zaman Rasulullah semayang, dan sekarang pun semayang. Tapi Allah bukakan rahsia solat orang munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu usala. Macam mana itu? Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Orang munafik di zaman Rasulullah juga berzikir, tapi sikit. Jadi siapa yang zikir sikit itu sifat apa? Sifat orang munafik. Mereka itu tidak berzikrullah illa qalila, kecuali sedikit.